Dan sebagai menghadapi kemungkinan banjir di Johor, pasukan kesihatan bakal diwujudkan di seluruh daerah di negeri itu. Kumpulan berkenaan akan ditempatkan di pusat-pusat pemindahan banjir untuk memberi rawatan dan perubatan kepada penduduk terjejas banjir. Pengerusi Jawatan Kuasa Kesihatan dan Alam Sekitar Negeri, Dato' Ayub Rahmat memberitahu penduduk terlibat banjir turut diberi nasihat dan panduan untuk menjaga kesihatan sepanjang berada di pusat pemindahan. Sesi rawatan juga diberi mengikut keperluan kesihatan mereka. Selain semua pegawai daerah sudah diarah untuk mengenalpasti pusat-pusat pemindahan banjir lebih awal bagi memudahkan proses pemindahan penduduk sekiranya berlaku banjir. Dan untuk pengetahuan bahawa apabila setiap pusat pemindahan itu dilakukan, dibuka, maknanya memang pejabat kesihatan akan memantau terutamanya dari segi penyemburan, dari segi nyamuk, untuk pemantauan nyamuk dan juga penyakit yang mungkin yang lain, terutamanya dari segi tikus dan sebagainya. Dan itu dilakukan secara berkala. Memang itu adalah merupakan rutin yang dilakukan oleh pejabat kesihatan bagi setiap pusat pemindahan banjir. Beliau berkata demikian selepas Expo Agro Johor 2015 sempena Hari Peladang, Penternak dan Nelayan Peringkat Negeri di Keluang Johor. Duit tahunan Expo Agro Johor bakal diadakan di Projek Pertanian Modern Keluang selama 5 hari bermula 6 November ini.